Kita pada tuan-tuan kenapa yang kita kenapa sebenarnya ada kita sekarang ini memiliki seorang perdana menteri yang yang bagi saya lah kalau dibagi dua penggal kepada beliau dia akan melonjakkan negara kita ke satu level yang sangat jauh sangat jauh sebab itu bila hari ini abang Joe kata oh dia, dia perjanjian MA63 ni dah tak maktub Anwar ni kena tunai aje saya kata Kenapa sebelum ni Perdana Menteri sebelum ni tak tunaikan dan kenapa Sarawak tak cakap apa-apa? Dan tiba-tiba Anwar Ibrahim tak payah cakap dia tunaikan. Lain macam pemimpin kita ni tuan-tuan. Lain macam pemimpin Anwar Ibrahim PMX. Hashtag PMX tolong hashtag. Tuan-tuan ha, dan perempuan tolong hashtag PMX. Lain macam hashtag PMX kita ni. Kenapa saya kata lain macam? Sarawak dalam kerajaan, Sarawak bukan pembangkang. Sarawak dalam kerajaan bukan pembangkang. Sarawak ada sebelum zaman Tun Razak, sebelum tu zaman Tun Rahman, tapi zaman Tun Razak, zaman Tun Razak. Lepas itu zaman Mahadi, zaman uh, Paklah. Pak Lah, zaman Najib, masuk zaman Muhyiddin Yassin, masuk zaman Ismail Sabri, sekurang-kurangnya enam perdana menteri. Sarawak tidak pernah jadi pembangkang kecuali zaman Mahadi yang kali kedua tu, masa zaman Pakatan Harapan, Sarawak jadi pembangkang. Enam masa tu, enam tempoh tu tak berjaya tak mampu perdana menteri ni bagi MA63 pada Sarawak pada Sabah. Naik Anwar Ibrahim tak panas lagi kerusi ni tuan-tuan. Sabah Sarawak dapat hak mereka. Ni bukan masalah perjanjian. Kalau kita cerita perjanjian, ada 6 perdana menteri, kenapa mereka semua tak bagi? Tiba-tiba Anwar tak payah minta, dia bagi. Dia tanya, dia lantik uh, Padillah, padilah menjadi TPM wakil Sarawak khas untuk nak membentangkan tentang Sarawak. Terima kasih PMX, PMX. Terima kasih yang hashtag PMX. Kenapa X? X tu 10 lah. Ha. Kenapa? Ini sangat penting tuan-tuan. Sangat signifikasi. Kalau itu dia dah boleh buat. Bayangkan inflasi sekarang dah dah mula menurun 3.3. Mata wang mula mengukuh. Ha, 3.2 semalam. Dah mula mengukuh. ni saya nak cerita. Kenapa hubungan dengan Turki itu sangat penting? Kenapa Anwar ada hubungan yang sangat rapat dengan Turki? Yang pertama, Turki ini disebut dalam hadis. Rasulullah SAW menyebut bahawa satu hari kelak, arkad, askar Islam akan menawan dua kota. Satunya adalah kota Rom, yang kedua Konstantinopel. Kenapa Konstantinopel dah ditawan dah is? Muhammad Al-Fatih dah menawan dah? Ya. Tetapi kenapa pentingnya Konstantinopel? Kenapa pentingnya Turki ini? Okay, saya nak cerita. Ini kita tengok map Turki dulu tuan-tuan. Turki ni adalah sebenarnya tengah-tengah di antara Eropah dan Asia. Asia Barat. Eropah dan Asia Barat. Di mana Asia Barat, negara-negara seperti Syria dan sebagainya yang yang mempunyai kekuatan daripada segi ekonomi dan Eropah kekuatan daripada segi politik, geopolitik dan sebagainya. Tonton tengok kedudukan Turki di mana. Turki berada dekat sini, tonton. Berada di tengah-tengah, sebab itu ini adalah kawasan sangat strategik. Now, kenapa? Apa kaitan dia? Okey, ini saya sebut dalam dalam grup saya tadi. Sebenarnya antara orang negara yang mempunyai hubungan sangat-sangat rapat dengan Turki adalah Jerman dan negara Eropah yang paling kaya di Eropah adalah Jerman. Kalau kita ingat perjanjian Ankara 1963 kalau tak silap saya perjanjian Ankara 1963. Sampaikan dia orang ada dipanggil uh, Deutsch Türkische Beziehungen. Ah, ha, Deutsch Türkische Beziehungen. Maksudnya German Turkish relationship. Dia orang ada satu perjanjian Ankara agreement yang ditandatangani pada tahun 1963 di antara Turki dan juga European Community pada waktu itu. Dan antara yang yang bersetuju, ada yang setuju tak setujulah. Adalah Jerman yang masa itu mempertahankan kemasukan. Masa saya belajar law European Union dulu pun, Turki ni antara nak bawa masuk tak bawa masuk Eropah. Now, kalau hubungan kita baik dengan Turki, dengan etiket lain, kita ada hubungan juga dengan Jerman. Tuan-tuan, kita kena tahu antara pemberi hutang terbesar di dalam World Bank adalah Jerman. IMF adalah Jerman. Jerman ni adalah negara yang paling banyak bagi hutang. Dan paling banyak berhutang dengan Jerman antaranya adalah Greece. So kita perlukan partner yang sebegini kuat. Dan kenapa Datuk Seri Anwar pergi berjumpa dengan Brunei, dia bawa Ketua Menteri Sabah dan Sarawak. Seingat saya tidak pernah dalam sejarah Perdana Menteri pergi melawat Brunei bawa Ketua Menteri Sabah dan Sarawak. Sarawak lah especially. Kenapa benda ni penting? Menunjukkan Anwar nak bawa, dia bukan setakat bawa diri dia. Dia nak angkat juga bahawa Sarawak ni ada kepentingan itu pertama. Kedua, sebarang rundingan melibatkan negeri Ketua Menteri kat sebelah. So, dah tak adalah dakwa-dakwi rundingan kat dalam, kat belakang dan sebagainya. Jadi, kita ingat Brunei ni jangan main-main tau. Dia punya kekayaan dia satu hal lah kekayaan dia satu hal. Tetapi, ada di antara minyak kita tu terpaksa kita nak kena ada satu uh, plot uh, minyak kita tu di antara sempadan Brunei dan Malaysia. Memang ada. Jadi kita kena ada rundingan baik. Kenapa Indonesia? Kita bersempadanan dengan Indonesia. Jadi kalau kita kukuhkan hubungan ini dengan amat baik, kita sudah bukan sahaja dilindungi oleh taufan, tapi sebarang musuh yang paling dekat dengan kita terutama macam China umpamanya, yang dulu dok masuk dalam kawasan kita, kita sudah ada allies. Tonton kena ingat eh. Antara allies Brunei adalah Britain. Brunei hanya merdeka tahun 1984. Kita merdeka 1957 untuk Semenanjung. Penjanjian Malaysia Sabah Sarawak 1963. Brunei merdeka 1984. Dan merdeka Brunei ni di bawah sekarang ni naungan Britain. Britain masih lagi menaungi Brunei secara tidak langsung. Walaupun dia negara yang tak besar. Tuan-tuan nak tahu? Uh, Brunei, kalau dia buat latihan ketenteraan dia dekat mana? Dia tak buat kat Malaysia. Mana boleh? Singapura, dia buat latihan ketenteraan dekat Brunei. Brunei antara dia punya military dia dia hantar latihan pergi ke US. Pergi ke US, pergi ke UK, US lah especially. Dia dapat dia punya hubungan tu dengan US. Dan antara pemilik terbesar aset di UK, di England adalah Sultan Brunei. Kita tak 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 berhassan ya. So, Brunei ni dia dia orang dia orang tahu minyak satu hari nanti akan habis. So diinvest invest banyak dekat luar negara, antaranya adalah aset properties. Di luar negara. So now kita nampaklah eh? strategi politik seorang pemikir bernama Anwar Ibrahim. Kenapa dia rapat dengan Erdogan? Dan kita kena ingat dia adalah penasihat pernah menjadi penasihat World Bank. Dan dia antara orang yang melupuskan hutang di negara dunia ketiga di Afrika. Masa dia jadi penasihat World Bank dulu, dia antara orang yang pernah melupuskan. Ha, kagum, teruskan teruskan kegaguman anda. So, bila dia lupuskan orang Afrika antara yang berterima kasih kepada Anwar Ibrahim. Anwar kata apa? Saya ingat lagi dalam ucapan beliau. Dia kata, kalau dia tak lupuskan hutang, sampai bila negara-negara miskin di Afrika ni nak keluar daripada kemiskinan? Sebab dia hanya bayar interest saja. Bayar interest, bayar interest. Dapat pendapatan, bayar interest. Pokok pun tak bergerak. So, kita hapuskan hutang dia supaya duit tu, dia bukan bayar interest. Duit tu dia guna untuk pembangunan negara dia. Anwar adalah orang yang bertanggungjawab menghapuskan hutang-hutang negara-negara miskin di Afrika, negara dunia ketiga. Nampak? Sebab itu tuan-tuan, saya nak bagi tahu kenapa seorang pemimpin Perdana Menteri itu bukan setakat dia perlu jadi Perdana Menteri. Tuan-tuan ingat Hadi Awang boleh jadi macam tu? Negara mana dia boleh pergi tuan-tuan? Negara mana? Iran. Iran boleh lah kot. Lain daripada tu. Kita tak belum bercerita dia dengan Amerika. Orang ketuduh dia ejen Amerika, ejen Amerika. Tuan-tuan, 30% ekspor adalah kita kepada ke Amerika. Syarikat kita dalam tak payah kita nak sembang lah ejen Amerika. 30% ekspor kita ke Amerika. Banyak company-company kita adalah company Amerika. Kalau kita tak ada hubungan baik dengan Amerika, macam mana kita nak maju? Sebab itu dalam buku ini eh uh, buku ini The Amerik ada apa gelombang kebangkitan Asia the Asian Renaissance eh, dia tak bersetuju sebenarnya dia kata kita memandang terlalu sangat ke timur kerana pada masa itu Jepun pun masih bergantung kepada barat sama juga angkita dia kata kita kena keluar daripada barat kita kita kena keluar daripada kebergantungan kepada barat betul tetapi perlu ada hubungan perlu ada hubungan tuan tuan nampak tak PMX kita ni bukan kaleng-kaleng, tuan-tuan. Ini bukan kaleng-kaleng ni. Uh, dia belum dia pergi Eropah lagi. Terima kasih, Muhammad. Belum dia pergi Eropah lagi ni. Establish dengan UK, dengan dengan US. Perdana Menteri kita ni bukan kaleng-kaleng. Bukan sebarang-barangan orang. Dan kita perlukan satu hubungan dua hala yang amat kita sebenarnya kalau kita ingat memang kedaulatan tu satu hal tetapi orang nak pergi berunding tu pun amat penting. Jangan kita ingat orang berunding ni tak penting dalam nak ialah nak memastikan bahawa rundingan itu berjalan dengan lancar. Indonesia dia akan alihkan Jakarta ibu uh, apa nama dia punya ibu kota ke Kalimantan. Dan dia akan affect Sarawak selepas ini. Politically, geopolitically, security tetapi juga ekonomi. So, kalau kita tak ada pemimpin yang di Sarawak yang benar-benar tahu bagaimana nak handle Sarawak ni, kita tak akan berjaya nak capture kelebihan yang Indonesia akan bawa kepada kita. Okay, sekian daripada saya. Terima kasih saya ucapkan. Assalamualaikum. Saya ada kat TikTok kan? Kita jumpa lagi. Lawan! Tetap lawan. Assalamualaikum.